Hi guys, okay, for today's video, I akan try beberapa produk daripada Lila pouch ni. Lila pouch ni dia jual kat Watson, and recently baru I discover produk ni ada. Sebenarnya satu ni dia jual RM11 lebih. Tapi kalau you ambil bundle 4, dia akan jadi RM29. Okay, kalau tahu Lila pouch ni, dia produk daripada Korea. Produk macam ni, macam I pernah bagi tahu you all, katakanlah macam kalau kita pergi Thailand ke kat 7E dia memang ada jual. I selalu panggil produk macam ni macam emergency makeup lah. I sangat-sangat suka dengan produk macam ni. Tak sangka Malaysia ada bawa produk macam ni masuk kat negara kita. So for me, dia agak berbaloi untuk kita beli, especially untuk orang yang nak pergi travel, tak nak angkat barang banyak-banyak sangat makeup. So memang sangat-sangat sesuai untuk beli produk ni. So kalau nak tahu okay ke tak Lila pouch ni, jom. Kalau siapa yang baru first time masuk channel I, please consider untuk subscribe to my channel and hit the bell, so you all akan dapat notifications setiap kali I upload video baru. Sebenarnya dia keluar dengan macam-macam jenis makeup. Apa yang I beli untuk review hari ni is dia punya lip tint, and dia punya brow cara, lepas tu dia punya eyeshadow, and satu lagi dia punya BB cream. Okay, jangan risau kalau beli belakang dia ni, dia dah ada translator. Dia tulis kat sini, produk ni boleh pakai 7 kali. So I guess dia memang sangat-sangat sesuai kalau kita nak bawa untuk travel ke. Sebab apa 7 hari ni usually memang tarik untuk kalau kita travel yang agak panjang lah. Sebenarnya produk ni datang dekat tengah ni je tau. Kat sini semua dia kosong. Dia just letak kat tengah macam ni je. Bila you buka, dia akan datang macam ni. So exactly the same macam mana yang biasa kita pakai, macam full size tu. Cuma bezanya dia datang dalam pouch macam ni. Satu benda yang paling I suka, memang packaging dia cantik gila. Memang very cute. I memang sangat-sangat suka dengan packaging dia. Okay, so first kali I akan try dia punya BB cream. Satu benda lah yang I tak berapa suka, bila dia letak kat Watson tu, dia letak macam ni je tau. So dia tak ada any cover. Sebab apa I nampak banyak orang macam dah try buka tau. Walaupun kat situ dia dah tulis untuk trial, tapi ramai juga yang buka yang biasa ni. I nak pilih tu, I try juga tengok kat tepi dia ni, nak tengok yang dia punya lock ni dah terbuka ke tak. So I hope lepas ni Watson boleh bungkus benda ni. Sebab apa, sayang lah kalau orang tak beli kan. Tapi different dengan BB cream ni, sebab I rasa BB cream ni dia lebih kepada macam dia kena patahkan dia punya lock tu, and then dia kena pusing balik. You kena patahkan, then bila you nak tutup, you pusingkan untuk tutup. As you all tahu pun, Korean beauty ni biasanya memang dikeluar dengan satu yang gelap, satu yang cerah. Itu je, memang itu style diorang. Okay, bila kita buka, dia ada macam ni. I akan tekan. I sangat suka dengan cara dia ada penutup kat atas ni. Sebab apa, sometimes you perasan tak kalau kita dapat sampel ke, macam foundation sampel, bila kita dah buka, kita letak dalam kita punya bag makeup, habis bersepah semua tertekan dia keluar kan. But this one dia sangat secure. For me, ini dah cukup dah. Sebab dia boleh tutup I punya pores sikit kat sini, and then dia boleh tutup I punya macam bekas-bekas jerawat kat sini. So for me dia dah cukup bagus lah sebenarnya. Cuma colour dia cerah sikit lah. Korean punya beauty product memang biasanya dia keluarkan dengan 2 colour je, dan colour dia agak cerah. Sebab apa, dia punya target is Korean punya orang. Korean punya orang, you tahulah putih macam mana. Dia bukan yang macam kita orang Malaysian kan. I agak suka dengan bau dia. Sebab apa tau, bau dia macam refreshing sangat. Macam bau lemon. Serius, macam bau lemon. Okay, produk ni dia bagi you dewiness. Kalau macam you all ni seorang yang suka makeup yang nampak dewy, nampak macam glass skin, produk ni sangat sesuai. Sebab apa, BB cream usually dia boleh bagi efek yang macam tu. Sebab apa, kalau kita pakai foundation biasa, sometimes dia nampak very matte tau. So bagi I, siapa yang suka dengan foundation yang nampak very natural, dia tak nampak too heavy kat kulit you, and then I rasa macam I tak rasa apa-apa kat kulit I bila pakai BB cream ni. So I sangat-sangat suka dengan dia punya feel bila pakai tu, and then dia nampak cantik. I jarang suka BB cream, tapi yang this one I sangat-sangat suka. Tapi for me, kalau macam I nak pergi event, usually BB cream memang bukan my choice. As a everyday use, you nak keluar jalan-jalan, beli barang sekejap, okay. But still, I suka sebab apa tau, dia senang nak blend. Bila you nak letak kat you punya kulit tu, dia memang sangat sekata, dia tak ada bercampur-campur. I suka dengan benda tu. I akan pakai concealer. Concealer hari ni I pakai daripada NARS. Sebab apa dia, I tak beli any concealer. I pun not sure dia ada concealer ke tak. Masa I tengok tu, I tak nampak any concealer. So for today, I akan pakai daripada NARS ni. I tak nak letak banyak sebab apa, yang NARS ni sangat full coverage. I takut nanti I tak nampak apa efek yang BB cream ni kasih. So I pakai sikit je. Okay, and then the second thing yang I akan try dia punya brow cara ni. Tujuan dia bila you letak untuk nampak you punya kening lebih feathery, lebih nampak stroke by stroke tau. So dia nampak lebih natural. So yang ini datang macam tadi I cakap, bila buka dia datang macam ni. So colour dia ni pun ada 2. Yang I ambil ni is PEB02. Yang satu tu cerah, yang this one dia gelap sikit. So dia nampak macam dark brown. So I akan letak dulu sebelah sini. Okay, so bagi I colour dia agak dark sikit sebenarnya. So nampak tak macam tiba-tiba kening I jadi macam tebal. Sebenarnya dia cantik tau. You nampak tak kening I nampak lebih feathery daripada tadi.
Sebenarnya daripada dekat nampak macam tu, tapi daripada jauh you nampak kening I macam lebih tebal, and then colour dia agak gelap sikit. So I rasa macam siapa nak beli, maybe you all boleh ambil colour yang lebih cerah tu. Sebab apa, colour ni gelap sangat. In case kalau you dah buat kening tu nampak macam garang ataupun colour dia terlampau gelap, you jangan risau, you jangan terus cuci you punya kening tu. Sebab apa, sayang dah buat kan. Okay, so yang this one I dah siap conceal balik I punya kening. Okay, that's why I kata jangan risau. Every time kalau you rasa macam kening you tebal sangat ataupun nipis sangat ke apa, ataupun tak kena, you just conceal je. Sebab apa, ini trick dia. Tak kira dia tebal mana pun, kalau you conceal dia akan okay balik. So I akan siapkan makeup eye. Lepas ni kita akan try dia punya eyeshadow and dia punya lip tint pula. Okay, next I akan try dia punya eyeshadow. I sebenarnya dah pakai sikit colour eyeshadow, macam ada letak colour coklat sikit kat sini. Sebab apa, bila I check tadi, dalam dia ni lebih kepada shimmer eyeshadow. So dia bukanlah eyeshadow yang exactly kita boleh pakai macam matte eyeshadow tu. Dia datang dalam cream macam ni. I akan letak sikit kat sini bagi you all tengok. Nampak tak? Dia nampak lebih kepada colour macam very coral, peachy punya colour, tapi dia more to shimmer eyeshadow tau. So for me, kalau you nak pakai macam tu je pun boleh. Tapi kalau macam you nak letak matte sikit kat you punya lid pun boleh. Produk tu I letak sikit. Okay, the only thing I rasa yang I tak suka dalam I try ni is dia punya eyeshadow. Sebab apa, eyeshadow dia ni macam too natural. Bagi I macam dia tak cukup pun. I tak rasa benda ni macam sesuai untuk eyeshadow. Sebab apa, tengok, dia macam tak nampak apa-apa sangat. Tapi I akan try dia as a highlighter. Sebab apa, I rasa kalau dia as a highlighter dia cantik. I letak sikit kat sini. So, nampak tak? I rasa as a highlighter dia lebih cantik. Nampak? Dia ada glowing dia tau. So, I letak sikit kat sini. Sikit juga kat I punya cupid bow ni. Tengok, as a highlighter tu I suka. Tapi as a eyeshadow, I tak apa suka. Effect yang dia bagi ni dia lebih settle tau. Kalau katakanlah pakai untuk eyeshadow, dia tak nampak. Tapi kalau pakai untuk highlighter, you akan nampak. Patutnya dia tukar ini as a highlighter. Baru sesuai. So, the last one yang I akan try is dia punya lip tint. Okay, sebenarnya I jarang pakai lip tint. Kalau tak silap, lip tint dia ada 2 colour. Lip matte dia pun ada 2 colour. So, yang I try ni is PLT 03. Sebab colour dia lebih kepada peach colour. So, I akan try yang lip tint kali ni. I akan letak sikit dulu. I nak tengok macam mana. Oh, colour cantik. Okay, untuk lip tint dia, I sangat-sangat suka. Sebab apa, dia sangat senang nak apply kat you punya lips. Even though I macam ada sikit yang kering kat sini, dia senang gila nak apply. So, I tak ada masalah dengan dia punya lip tint. I sangat-sangat suka. So, bagi I siapkan dulu makeup I. Kita akan cerita lebih lagi pasal produk ni nanti. This is the final result. I akan cerita satu persatu pasal produk ni. The first one yang paling I suka is dia punya brow cara. Bagi I sebenarnya brow cara dia ni bukan untuk kita dah buat kening dan kita pakai tau. Sebab apa, dia akan nampak sangat gelap. For me, dia ni lebih kepada macam mana tau. Contoh macam hari tu you nak keluar, you malas nak buat brow you just ambil je produk ni and then you apply. Dia terus akan nampak you dah buat you punya brows. So sebenarnya brow cara ni tujuan dia macam tu. Macam tadi kan, bila I dah buat kening, bila I pakai lagi brow cara tu, dia nampak sangat tebal kan I punya kening. So dia kurang sesuai sikit. Dia lebih sesuai untuk kalau macam you malas nak buat kening hari tu, you just ambil brow cara ni, you zap. So you boleh keluar dah. For me, produk ni sangat-sangat cantik. And then bila you apply, colour dia sangat cantik. Paling I suka, dia boleh bagi you feathery effect. So I sangat-sangat suka dengan produk ni. Okay, so the second one yang I suka is dia punya eyeshadow. Tapi bukan sebagai eyeshadow dia, tapi sebagai highlighter dia. You nampak tak, bila I pakai sebagai highlighter kat sini, dia nampak sangat settle. Tapi sayangnya untuk eyeshadow memang I tak suka sebab dia tak nampak apa-apa. Even kan macam I letak tadi kat tengah ni, dia tak nampak sangat sebenarnya. I suka eyeshadow produk ni tapi as a highlighter. The third one yang I suka is dia punya lip tint. Lip tint biasanya bila I pakai, I rasa macam kering tau. But this one tak ada feel tu. Bila I letak tadi, I terus rasa creamy. And then kan dia sangat serata kali dia. So I sangat-sangat suka dengan lip tint ni. I jarang sebenarnya pakai lip tint sebab I macam tak apa suka. Sebenarnya I pernah ada bad experience lah, yang mana bila I pakai lip tint, kulit I kering gila. And like macam 1 month punya lips kering. So I sangat-sangat takut untuk pakai lip tint. But this one, dia tak ada feel tu tau. And then dia sangat creamy. Walaupun dia nama lip tint, dia macam terasa creamy tau. So I sangat-sangat suka. And then colour dia pun cantik. Sangat-sangat suka dengan produk ni. Yang keempat untuk BB cream ni, actually bukan I tak suka, I suka juga.
Tapi macam you all tahu, I seorang yang sangat suka full coverage foundation. Tapi untuk pakai harian, I don't mind, I boleh pakai benda ni. Sama kalau macam katakanlah macam I nak pergi travel yang mana I tak perlukan makeup yang sangat heavy, I akan pilih this one. And then bila I pakai, dia boleh tutup I punya paduk jerawat kat sini, dia boleh tutup pores. Bagi I dah cukup bagus lah untuk satu baby cream. Cuma tu lah, I tak suka sebab apa dia tak banyak colour. But I still suka dengan produk ni. So I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment and share. Jangan lupa subscribe sekali. Until my next video, I love you all.